Perpaduan rakyat berbilang bangsa di Sabah. Keunikan yang perlu dijaga. Laporan itu antara fokus dari negeri di bawah bayu. Langsung bersama Muhammad Dia Sahlan di Kota Kinabalu. Dia, silakan. Ya, baik. Terima kasih, Azam. Persefahaman dan perpaduan rakyat berbilang bangsa di negeri ini perlu terus dikukuhkan agar ia kekal berterusan. Menteri Pembangunan Perindustrian Pung Jin Zhe, berkata ini kerana ia antara keunikan Sabah yang perlu dipelihara. Beliau berkata demikian kepada media selepas merasmikan rumah terbuka Tahun Baru Cina 2023, anjuran Kementerian Pembangunan Perindustrian Sabah dan Pejabat Adun Luyang di Kota Kinabalu. Beliau menjelaskan sambutan rumah terbuka Tahun Baru Cina ini juga bertujuan sebagai penghargaan kepada penduduk setempat yang memberi sokongan kepada kerajaan negeri. Penganjuran julung kali ini dimeriahkan dengan kehadiran lebih seribu penduduk pelbagai kaum. Ya, dalam pada itu, sambutan Tahun Baharu Cina terus dimeriahkan oleh masyarakat Tionghoa di negeri ini dengan tradisi meluangkan masa bersama keluarga. Malah kesempatan bercuti sepanjang perayaan ini turut dimanfaatkan sepenuhnya untuk mengukuhkan lagi silaturahim khususnya dalam kalangan keluarga terdekat. Menurut Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Chan Fong Hin, acara makan bersama keluarga pada malam kedua sambutan Tahun Baru Cina adalah antara acara yang akan dilakukan bagi memberi peluang kepada saudara terdekat meluangkan masa bersama-sama. Sambutan uh, Tahun Baru Cina ini saya, saya rasa agak meriah uh, selepas uh, kestabilan politik terdapat dijaga kan. So lepas tu kalau kestabilan kita dapat jaga so it, itulah yang masa kita boleh fokus untuk uh, macam mana nak menjanakan pertumbuhan ekonomi. Dan selari dengan ini, so kita kena buat uh, ini sambutan yang meriah sekali. So uh, malam ni merupakan hari yang kedua Tahun Baru Cina. So biasanya uh, malam ni kita adakan satu uh, reunion dinner yang untuk uh, extended family lah, yang ini berbeza sikit dengan Chinese New Year Eve lah yang biasa. Beliau yang juga ahli Parlimen Kota Kinabalu berkata demikian ketika ditemui di Kota Kinabalu. Memanglah kalau biasanya tahun baru Cina ni hari yang kedua itu adalah bagi um, mereka yang sudah kahwin terutamanya perempuan kan uh, sudah kahwin dia boleh balik ke keluarga yang sendiri lah macam saya uh, saya memang dari keluarga Chan uh, hari kedua saya itulah saya bawa uh, mak mentua uh, suami anak-anak semua balik ke sini memesrahkan lagi jalinan kami di antara satu sama lain lah itu adalah satu makna yang yang paling penting lah sembunyi tahun baru Uh, I feel so happy lah uh, and excited to be here because we can have a reunion dinner. It's very memorable for us like to having this very great time with our uh, family lah. Ini, ya yeah, betapa pentingnya kita sebagai family kita boleh uh, gather around here and then uh, we know Chinese New Year is very important. Sambutan Tahun Baru Cina pada kali ini diadakan tanpa prosedur operasi standard, sekaligus memeriahkan lagi suasana sambutan berbanding tahun sebelumnya. Selamat menyambut Tahun Baru Cina 2023, Zai zhe wo gong zu ge feng yi zhu shi. Baik, sementara itu aliran trafik menuju ke pusat bandaraya Kota Kinabalu bermula 2 petang tadi semakin perlahan disebabkan jumlah kenderaan yang meningkat berikutan hari cuti sempena Tahun Baharu Cina yang berakhir hari ini. Untuk perkembangan terkini, kita bersama wartawan Abdul Kahar Omar di Jalan Tuaran Bypass Kota Kinabalu. Terima kasih dia di studio. Sekarang ini kami berada di Jalan Bypass Tuaran laluan utama aliran trafik menuju ke pusat bandaraya Kota Kinabalu. Dan tinjauan kami sekitar bermula 2.30 minit petang, keadaan trafik ataupun pergerakan kenderaan di jalan utama ini agak mula perlahan dan juga kami dipahamkan bahawa aliran trafik yang bermula daripada bulatan tuaran menuju ke Bandaraya Kota Kinabalu yang sebelum ini mengambil masa sekitar 30 hingga 40 minit disebabkan kesesakan di atas jalan raya ketika ini jumlah ataupun pergerakan kenderaan agak perlahan dan mengambil masa lebih daripada satu jam. Dan sebelum ini, Pesuruhjaya Polis Sabah, Datuk Idris Abdullah menegaskan dalam sidang media of Selamat ke-19 yang dilancarkan oleh pihak PDRM bermula 18 hari bulan Januari 2023 hingga 27 hari bulan Januari ini bertujuan untuk melancarkan pergerakan dan pada masa yang sama beliau juga turut memohon kepada seluruh pengguna jalan raya yang ingin balik ke pusat bandaraya Kuala Kinabalu ataupun melakukan pergerakan perlu berhati-hati disebabkan jumlah kenderaan yang semakin bertambah setelah perayaan Tahun Baru Cina yang diraihkan oleh masyarakat Tionghoa dan sebahagian daripada masyarakat telah mengambil peluang untuk balik ke kampung bercuti bersama dengan keluarga. Sekian laporan Abdul Kahar Haji Omar dari Jalan Bypass Tuaran. Kita kembali bersama dengan dia di studio. Silakan dia. Baik saudara, laporan itu tadi mengakhiri perkembangan dari Sabah petang ini. Berita seterusnya kembali bersama Azam di Angkasa Puri. Silakan Azam. Baik, terima kasih dia dengan perkembangan dari Sabah. Kita berehat seketika. Jumpa selepas ini.